The fog sets in. I'm ready to fight! An armor potion. Found an epic. Time to put in some work. Repairing armor.
Hello? Hello. Me? Yeah. Spot selfie tak ada ke? Pilih pelamin. Kalau dia ada, kalau dia tak ada. Oi, kenapa buka tuang? B. Yo. I'm a spy. Kat mana tu? Buat apa tu? Misi ke? Dah game. Oh, game lagi. Time to put in some work. I if you sign masuk event. Legging teruk. Now I'm ready to fight. Yes, apa? Jadi tidur. Man down. Hey.
Tinder. Diorang buat birthday sekali. Main sama-sama ke apa ni? Hello? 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 Tak dengar eh? Hello? Hey, dia yang tu? Fire! Hello? Hello? Yeah. Di kon apa disconnect? Ah, found an epic. Jat tidur kamu dok. I finally feel
Jangan dah penuh. Aduh. Ini suara yang macam semua. Tak besar kan? Aku tak besar kan? Jangan ikut. Ini baru sesi kenal-kenal ni bila nak habis. Ya. Yeah. Budak. Budak. Kabad. Apa siapa? Apa? Kuku oh. Kap. Ya. Muka berapa nak habis dah 9 tadi. Dulu. Dulu pipi yang intro tu. Sekarang dia orang. On the move. Kau berapa nak habis ni, astaga. Left je, boleh tak? Mau body skill. Ah, sudah. Hold your fire. Atin perosak majlis. Orang tengah catwalk duduk tadi. Kau ni event QB tak pergi, malas. Apa dia? Tu kan family event. Preparing armor. Mana? Selesai dua kali kira sehingga pulang. No.
tak join, just ni je. So just apa ni? Lepak dalam ni. Malas ni. Ini macam lain macam je, belum tanya dah jawab. Nak buat kuku boleh tak? Kesalah. Hilang lagi ke suara elok? Ada. Oh.